Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak buat gaming test untuk Vivo Y11. Kalau tengok peranti ni bukan peranti yang cantik, dia bawah harga RM469. Jadi kita nak test lah, tengok gaming dia okey ke tak. Okey. Jadi kita tengok kat sini saya dah install 5 jenis game, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile Legends, Outspark dan juga PES 2020. Kita akan test satu persatu dengan grafik paling tinggi. Okay, first kali kita akan clearkan RAM kat belakang. Jadi tak ada apps apa-apa. Kemudian kita test suhu semasa. Okay, dekat bahagian depan kita ada suhu sekitar 32. Okay, 32 macam tu ke 33. Dekat bahagian belakang pula suhu dia sekitar 34 ke 33. Alright. So first kali kita akan cuba main PUBG Mobile. Alright. So untuk PUBG Mobile kita akan gunakan setting yang ada paling tinggi kat sini lah. Kita tak cuba untuk GFX tool. Saya tak sure, kalau saya ada masa saya akan cover untuk GFX tool. Jadi kita akan cuba PUBG Mobile dulu. Okey, kalau tengok kat setting sekarang kita ada graphic setting yang okey, smooth balance, HD kita tak boleh pergi. Kita ada balance dan juga frame rate dia ialah medium sahaja. Okey. So kita akan cuba main satu game yang pantas, macam kita ambil quick match lah. Okey. So kita akan cuba main satu game. So kalau tengok kat sini dia dah macam lag. Jadi saya tak nak cuba GFX tu lah. Nampak macam teruk ya. Okay, bila dah turun anda boleh tengok dia smooth tau. Bila dah turun dia tak ada masalah pula dari segi grafik. Itu yang saya pelik tu. Nak marah pun tak boleh juga. Cuma mungkin anda akan lihat the frame drop lah. Itu macam perkara yang biasa lah untuk sebuah peranti kelas permulaan. Kalau nak tengok setting yang saya tengah gunakan ni lah, setting balance dan juga medium. So saya akan habiskan game ni. Kena tengok kat sini. Apa kata kita test gyro jap. Okay, sini setting gyro. Always on. Pangkah. So kita akan test gyro. Okay. Dia punya gyro kalau nak tengok. Lagging. Gyro tu memang fail lah bagi saya. Mungkin Vivo patut update dia punya peranti untuk gyro. Kena tengok. Memang teruk, memang teruk. Kalau nak main, kalau anda jenis pengguna gyro, memang saya tak sarankan gunalah. Okay, sekarang saya dah mati. Okay. Alah, ranking nombor 7/27. Bolehlah, lama tak main kan. So kita nak tengok suhu dia macam mana. Saya rasa macam tak panas pun. Okay, sebab dia grafik dia rendah kan. Okay, so dekat bahagian depan kita ada suhu sekitar 38. 38, okay, 38 normal. So suhu dekat bahagian belakang pula kita ada sekitar 39, 41. Okay, 40 ke 41. Okay lah, dia tak terlalu panas lah. Bagi saya dia normal. Okay, open later. So kita akan beralih kepada game yang lain, iaitu Call of Duty. Okay, Call of Duty ni saya dah main sebenarnya. Okay, untuk beritahu anda, bila saya main Call of Duty ni, saya akan main dalam selalunya lah saya akan buat quick battle lah. Tapi kali ni kita nak test grafik dia. Sebab kan kena tengok kat sini, grafik dia hanyalah grafik dia low dan juga frame rate dia ialah high. So kita akan cuba Battle Royale satu game, tengok macam mana jadi. Okay. Okay, inilah dia Call of Duty. Kalau tengok grafik yang saya guna, saya tunjukkan sekali lagi. Kalau nak tengok kejap mana dia hilang. Okay. Kalau tengok kat sini, kualiti grafik dia ialah grafik kualiti low dan juga frame rate ialah high. Okay. Kalau tengok kat sini memang smooth. Dia anda tak akan nampak macam ada lagging. Frame drop pun memang susah nak nampak. Memang smooth. Berbanding dengan PUBG tadi, anda boleh nampak dia agak lag sekat-sekat sikit lah. Cuma yalah, untuk PUBG tu grafik dia ialah medium. Kalau anda guna low, anda boleh dapat smooth dia macam ni lah contohnya. Jadi saya akan bermain game ni dalam masa kemungkinan dalam 5 minit ke 10 minit. Kemudian kita akan test suhu dia macam mana, panas ataupun tidak. Okey, saya dah mati sebenarnya. Tapi itulah, saya tengok jam saya sekitar dalam 10 minit. So saya nak test suhu dia macam mana. Alright. So dekat bahagian depan kita ada suhu yang optimum lagi sekitar 40. Alright. Dekat bahagian belakang, bahagian belakang ni panas sikit lah sebab processor kan. So kat bahagian belakang sekitar 42 ke 41. Macam tadi juga, tak ada beza.
So kita nak ubah game, kita test game lain, iaitu Mobile Legend Bang Bang. Alright, so macam mana dengan Mobile Legend Bang Bang? Dia punya grafik tu macam mana? Boleh tak diguna HDR setting? Ha, itu yang kita nak tahu. Sabar jap eh. Okey, sekarang kita dah berada dalam game Mobile Legend Bang Bang. Okey, kita tengok setting dulu. Kalau kita tengok setting kat sini, kita boleh guna segalanya yang ada kat sini, termasuk HFR, high frame rate. Ha. Kecuali Ultra lah. Ultra tak boleh guna lah setakat ni. Okey. So, saya akan test satu game Brawl. Kita tengok macam mana dia boleh pergi, macam mana suhu dia selepas main game Brawl ni. Jadi, jom kita mula. Okey, sekarang saya dah berada dalam game Mobile Legends. So, grafik yang saya gunakan, kalau tengok kat sini, ialah semuanya on dan juga grafik setting high. Kalau tengok, memang smooth. Tak ada masalah, tak ada frame drop. Okey. So, kita test sikit. Ha, tengok. Smooth, segalanya best. Jadi untuk Mobile Legend, kalau anda beli Vivo Y11 nak main Mobile Legend tu, memang saya sangat sarankan lah, tak ada masalah lah kalau nak main. So kalau untuk game lain macam PUBG dan COD, kalau anda tengok tadi dia macam dah lagging sikit kan, tapi itulah, masih boleh dimainkan dengan lancar, jadi boleh lah main. Tapi saya tak sarankan lah main dekat peranti kelas mulaan ni, sebab untuk kelas mulaan dia bukan untuk main game-game bergrafik berat. Tapi asal boleh main, kita main je lah, apa boleh buat kan. Okey, dah habis. So jom kita tengok dia punya suhu dia macam mana. Okey, kalau anda tanya saya, bila saya pegang ni dia tak terasa panas sangat lah. So dekat bahagian depan sekitar 39 darjah Celsius, sekitar 41 pun ada, macam tu lah kan. Okey. So dekat bahagian belakang pula, bahagian belakang kali ni saya rasa macam panas sikit banding tadi. Tak tahulah betul ke tak ataupun itu hanya firasat. So jap. Okay, suhu dia sekitar 40-42. Okay, dia tak ada, ni macam tipu dah pun ada. Okay, so kita reset balik nak tengok suhu dia macam mana. So sekali lagi kita tengok suhu dia sekitar 41, 42. Ha, 45, 55 tu tipu lah tadi. So kita dah habis main Mobile Legend, jom kita test game yang keempat, iaitu Asphalt 9. Okey, kalau nak tengok kat sini, okey, game setting kita tengok sound and display. Kalau tengok saya dah setting kat sini untuk high quality. Jadi jom kita cuba high quality-nya macam mana dia pergi. Alright. So kita akan main mungkin special event macam tu, sebab kita nak main satu game, kemudian kita test dia punya kepanasan. Jom kita cuba. Okey, game kita dah bermula. Kalau anda tengok memang lag. Haha. Dia ada grafik yang menarik tapi dia lag. Okey. So bolehlah nak kata lag teruk sangat pun tak juga, tapi itulah. Okeylah kot eh, so-so lah eh. Bolehlah. Kita kasih on je lah, katakan dia macam boleh dimainkan untuk grafik tinggi. Kejap lagi kita akan guna grafik rendah, tengok macam mana dia boleh main smooth ke tak, layan ke tak. Itu yang penting tu, kita nak layan time main game. Kalau grafik macam ni tak layan sangat, dia macam tersangkut-sangkut macam tu kan, memang tak best lah. Kita nak layan yang smooth-smooth, baru best. So memang kalah cerita dia. So satu game dengan high quality grafik, tengok macam mana suhu dekat bahagian depan sekitar 40 ke 41, 39 pun ada. So dekat bahagian belakang pula kita tengok. Okey, dekat belakang sekitar 39 41 39 38. Okey lah, tak panas sangat walaupun grafik tinggi kan. So kita nak ubah kualiti grafik. Okey, kali ni kita tukar visual quality ke kualiti yang paling kita ada ini je, default dan juga high quality. So kita akan guna default dan kita akan restart nak tengok macam mana dia boleh pergi. Jadi kita berada dalam, jadi sekarang kita guna kualiti grafik yang default, yang biasa. Okey, so kita tengok macam mana dia boleh pergi kali ni. Okey, dah tengok memang memang smooth habis lah. Jadi Y11 tak ada masalah untuk menjalankan Asphalt 9 dengan lancar dan juga dia punya permainan tu smooth lah. Cuma grafik setting dia anda kena setting dulu ke yang default lah. Memang terbaik grafik Asphalt 9 untuk Vivo Y11 ni. Dia sebuah peranti kelas mulaan tapi boleh main game dengan sangat lancar. Asphalt 9 ni grafik dia agak tinggi jugalah kalau kita mainkan.
So saya dah habis untuk Aspart 9. So kita test suhu dah, kita cuba game lain pula. So nak tengok suhu dia macam macam tadi ya, sekitar 39 macam tu. Okey, dekat bahagian belakang kita tengok sekitar 37, 39, 40. Tak panas lah. Okey lah nak main game kan. So kita akan test game lain. Kalau nak tahu, saya sebenarnya simpan game-game yang saya main tadi tau. Ha, kalau tengok kalau main PUBG tadi, kalau saya buka ni ada lagi ni. Oh, dia restart PUBG lah. Kalau macam Call of Duty pun restart rasanya. Ha, sekarang semua game restart lah sebab semuanya berat. So itu tak kisah macam mana pun, saya akan cuba game terakhir kita iaitu PES 2020. Haha. PES 2020 ialah satu game yang mana dia mencatatkan suhu yang paling tinggi lah antara game-game lain. Sebab dia ialah dia punya graphic setting tu anda boleh adjust kepada yang paling tinggi dan juga frame rate yang paling tinggi. Kalau macam game-game lain tu dia macam lock kan, dia macam nak pergi ke HD setting tak boleh. Ha, kalau untuk PES ni dia boleh. So kita nak tengok macam mana. Okay, kalau nak tengok saya setting dulu. Okay, kita buat video setting dan kita akan cuba. Ha, semuanya dah tinggi dan kita on game. Ha, on tak on je sekarang ni. Okay, sekarang kita dalam game FIFA 2020. Lagnya. Ish. Kalau macam tahap ni memang tak boleh mainkan lah ni cerita dia. So kalau nak main FIFA, saya rasa macam anda perlu downgrade anda punya grafik je kan. Ha, tengok passing pun tak ke laut lah. Tak ke mana. Memang semuanya ke laut dah. Hai, susah lah macam ni. Kalau tengok memang tak smooth lah kalau nak main kan. Cuma mungkin kita kena turunkan sedikit grafik kejap. Yang ini macam mana nak pause eh? Ha, ni dah kenapa ni? Jadi disebabkan kita punya opponent tu dia dah menyerahkan lah nak buat cara. So kita tengoklah suhu dia sekitar 38-39. Walaupun kalau tengok tadi dia macam lag tersekat-sekat, memang tak best main. So dekat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 38-39. Oh, tak panas eh? Sejuk eh? Okay. So sekarang kita nak ubah setting sikit lah untuk video setting. Okay, cara tukar setting ni ialah kita restart balik. Ha, kan senang. So video setting kat sini kita akan guna standard lah, biasa-biasa. So dan juga frame rate dia ialah 30 frame per second. Ya, ini bagi saya dia titik tengah lah untuk game ni. So kita akan cuba, kamera ni main fokus tak fokus pula. So kita akan cuba satu game. Saya tak rasa satu game, kita akan cuba separuh game lah cukup lah. Sebab kebanyakan game yang kita main sebelum ni semuanya tak terlalu panas. Suhu dia paling maksimum kita boleh tengok pun sekitar 42 darjah Celsius. Jadi bagi saya phone ni okey lah kalau nak main macam game ringan-ringan kan. Buat geli-geli okey lah kan. Jadi sekarang saya dah habis half time, yang mana yang ini saya gunakan grafik standard dan juga 30 frame per second. Okey. Kalau anda tengok dia grafik dia memang smooth lah. Jadi sebab dah akan habis second half, jadi kalau anda tengok suhu dia sekitar 42-41. Okey, agak panas walaupun baru first half baru okey. So kat bahagian belakang sekitar 43-42 darjah Celsius. Okey. Oh, so untuk game FIFA ni kalau anda main jangan jangka masa yang, tiba-tiba gol. Okey, untuk game ni kalau anda main untuk masa yang lama dia memang akan panas lah. Tambah-tambah kalau grafik yang anda tengok tadi grafik standard dia juga 30 frame per second. Jadi bagi saya kalau nak main game FIFA tu kemungkinan anda patut lowkan grafik anda. Jadi apa pendapat anda tentang Vivo Y11? Adakah dia sesuai untuk main game untuk kelas permulaan lah? Jadi nyatakan di ruangan komen di bawah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.